Okey, assalamualaikum. Hari ni ayah ambil pula buat akaun bank kat ATM sama BBTU untuk Yusof dengan kakak. So kakak punya dah settle, Yusof punya BBTU tak settle sebab apa, handphone kat rumah. So nanti buat lain, nanti kakak ajar eh. Okey. Masih semua. Bye. Isop, cakap apa Isop dengan ibu? Depan sikit, tak nampak muka kamu. Kerja dia elok. Okay, semua, bye. Fatimah, Dijah, Mael, Norman. Lupa pula. Bye.